Assalamualaikum dan selamat pagi. Jadi untuk video ni saya akan tunjukkan macam mana cara untuk mendownload aplikasi Kentrade di dalam telefon. Okey, boleh tekan Play Store. Cari aplikasi Kentrade. Pilih yang pertama sekali ni. Install. Okey, jadi sementara menunggu aplikasi Kentrade diinstal, application Kentrade ni boleh dibuka menggunakan dua cara, telefon dan juga laptop atau komputer. Tapi bagi memudahkan kita untuk monitor stok kita di mana-mana ataupun bila-bila masa sahaja, digalakkan kita untuk memuat turun aplikasi ini di dalam telefon. Okey. Bila dah install, buka, masukkan user ID dan juga password, lepas tu login. Sekian, terima kasih.